Dan tu siamang, si monyet hitam. Dan tu ada monyet. Tengok monyet sedang bergaduh. Situ. Lawak kan tadi? Tengoklah ada banyak. Dia orang. Wei, monyet. Oi, di sana. Susu. Okey, jumpa lagi. Bye-bye. Jangan tekan subscribe dengan katakan like ataupun komen down below. Dan share kat saya. Jangan lupa Dawis channel. Jumpa lagi.